300. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 50. 40. 20. Retard. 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 40. 20. Retard. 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 Terrain. Gear down. Too low. Terrain. Too low. Gear. Too low. Terrain. Gear down. Too low. Gear. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 60. 50. 40. Retard. Rotate. Retard. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 60. 50. 40. Retard. Retard. Hundred above. 100. 70. 60. 50, 40, retard, retard.